Kalau batuk hawa-hawa nak lelah, ubat dia asal gelugo. Dah 3 keping, gi bakar api wi hangit jadi hari. Dah 3 keping. Bahaya yang tua ambil mata kunyit. Ni mata kunyit dah. Ambil dalam 2 mata. Ni, dah 2 mata. Sini ambil. Ni. Boleh 2 mata campur dengan asal gelugo hak bakar hangit jadi hari sat ni. Tumuk 2 ni. Masuk minyak benar sikit dalam sudut teh, comor ditekak. InsyaAllah hingga.